Hari ini mau introduce ini universal remote control. Cara-cara guna remote control ini. Dalam ada instruction book, sini ada tulis ini boleh guna untuk 1 sampai 1000 brand aircon. Yang pertama, buat masukkan bateri. And then boleh cuba ini boleh connect aircon ini ke tak boleh. Jika tak boleh sebab belum buat setting. Buat setting, tekan set ini 1 ke 2 saat sampai dia bunyi beep. And then you boleh check ini frequency number dia betul tak. And then tekan OK. You boleh cuba dia sudah setting, sudah siap, boleh control aircon ini. Baru punya remote control ada lagi satu extra function, torchlight. Okay, hari ini sampai sini. Thank you for watching.